Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi Rabbi sadri wa amri wa halqam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kita masuk kitab, -kitab. kita. Kita sama kitab kita ni koleksi hadiah sukum jilid kedua oleh Tengku Muhammad Hasmi As-Siddiqi lah Syekh Akiyah Tengku Muhammad Sisi. Kita masuk dalam bab kedua. Kusulat bab tiga iaitu masalah Uh, bab kedua waktu-waktu solat fardu solat maktubah yang diwajibkan lima waktu tu mengandungi 22 masalah ada 66 hadis masalah perbahasan masalah yang kesuluruhan empat waktu-waktu solat maktubah okey bab kedua ni waktu-waktu solat fardu solat fa solat maktubah solat uh, yang lima waktu tu lah yang telah difardukan kepada kita diwajibkan ke atas kita mengandungi 22 masalah ada 66 nah hadis dasar perbincaraannya, dasar perbahasannya iaitu firman Allah SWT pertama. Maksudnya lah, aku, aku, aku ilah olehmu kesucian Allah yang maha tinggi dari segala kekurangan di kala petang dan di kala pagi. Dan kepunyaannya lah segala rupa, puji dan sanjung di serata langit dan bumi. Demikian juga aku ilah kesucian Allah di kala asar dan di ketika, zuhur. Nah, nah. Surah Arum, surah 30 ayat ke-19 19 nah. Di ayat uh, ni jadi uh, itulah itu pun secara uh, ada sikitlah zuhur dan asar dia sebut jadi kalau pagi petang lah uh, petang mungkin okay, malam sekali lah uh. jadi secara umumnya zuhur dan asar adalah nama sini sebut uh. Okay, dalam ayat keduanya dan dirikanlah maksudnya lah, dan diri solat di ketika tergelincir matahari hingga gelap malam isyak uh, dan ketika-ketika subuh kerana solat subuh itu disaksikan para malaikat surah ke-17 surah al-Isra ayat ke-78 nah. Sini ada subuh subuh dan isyak lebih kurang uh, ataupun maghrib eh ataupun gelap malam. Jadi ketika kecil matahari uh, zuhur. Uh, dah zuhur dan gelap malam hingga gelap malam isyak termasuk maghrib situ dah. Jadi secara umum nah, ada setengah tu kata dalam Quran tak ada. Orang-orang nanti hadir tiga waktu dalam solat sebenarnya ada ya secara tak, tak tersirat. Okey, tengok yang ketiga pula. Ayat ketiga termasuk Dan diri olehkan oleh mu akan solat di dua tepi siang dan di sebahagian malam. Hmm, di tepi siang dan di sebahagian malam. Lah. Nah, jadi, uh, tepi siang tu, suhu nak asal dia lah. Sebahagian malam, maghrib isyak secara umum ni dia lah. Okey, pelihara lah oleh mu segala solat. Dan solat yang paling baik bu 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 buatannya itu solat ustaz. Salatul ha, solatul wusta, solat pertengahan Salat yang paling baik dah. Surah Al-Baqarah ayat surah kedua ayat ke-238. Lah. Tadi dan jadi ke-5 akan ke solat di dua tipisan dan di sebahagian tu surah Hud surah ke-11 ayat ke-116. Ha gitulah. Ni secara um hadith ni dalam Quran hadis lah. Dalam Al-Quran tu setengah orang kita hadis ni dia kata tak ada salat lah. Dia kata tiga waktu tapi secara umum kata tiga waktu pun ada berbeza-beza ada kata gelap malam ada kata ketika gelinci, jadi nak kata waktu macam mana dah ada kata musta jadi paling kurang uh, nah ketika subuh jadi subuh ada ketika gelinci matahari zuhur ketika gelap malam isyak uh, ketika musta asar maghrib ni uh, maghrib ni kita gelap uh, uh, tu lah uh, sebahagian malam kau gapo dah. Jadi maghrib kata jelas sikit. Hal lain tu memang jelas. Ya paling kurang 4 dah takkan jadi tiga lah seperti golongan nanti hadis kata Tak solat ni tiga ya ikut Quran hadis kita lah ya. Al-Quran tidak menerangkan dengan jelaslah waktu-waktu solat dan tidak pula menentukan permulaan waktu dan kesudahan waktu tolak hadis ya, tak solat jadi ya Ketentuan ketua waktu dan batas-batas waktu salat ini jelaskan oleh sunnah dengan sejelas-jelasnya. Dan daripada itu dengan memahami ayat, ayat tersebut di atas kita dapatlah menyelami waktu-waktu salat yang lima waktu itu. Ayat pertama mensyaratkan pada solat waktu asar dan zuhur. Ayat kedua mensyaratkan pada solat zuhur, isyak dan subuh. Nah, dah, zuhur, isyak dan subuh. Ayat ketiga mensyaratkan pada solat subuh, maghrib dan kepada solat isyak. Ayat ayat keempat ke ke Solat itu dua tipis dan di sebahagian malam. Ha, kata subuh, maghrib dan kepada isyak. Itu ayat ketiga. Ayat keempat memberitahu kita melihara dan menjaga waktu-waktu salat dan melaksanakan salat sebaik-baiknya. Salatul Ustaz salat asal lah. secara umum ada, ada kata lain tapi ramai juga kata asal Lama-lama kata asal. Okey, masalah ke-134. Waktu-waktu salat maktubah. Ini kita nak baca hadis lah. Hadis ke-308. Waktu-waktu salat maktubah ni. jabir bin Abdullah r.a. Qala inna nabiya s.a.w. Ja'ahu Jibril salam. فقال له قم فصله فصل الظهر حين زالت الشمس ثم جاءه العصر فقال له قم فصله فصل العصر حين صار زل كل شيء مثله ثم جاءه المغرب فقال قم فصله فصل المغرب حين وجبت الشمس ثم جاءه العشاء فقال قم فصله فصل العشاء حين غاب الشفق ثم جاءه الفجر فقال قم فصله فصل الفجر حين برق الفجر أو قال سطع الفجر ثم جاءه من الغد للظهر فقال قم فصله وصل الظهر حين صار زل كل شيء مثله مثله ثم جاءه المغرب وقتا واحدا لم يزل عنه ثم جاءه العشاء حين ذهب نصف الليل وقال ثلث الليل فصلى العشاء ثم جاء حين أصفر جدا Faqala kum fasalhi fasal al-fajr thumma qala ma bayna hadaini al-waqtaini waqtun rahu Ahmad Nasa'i wa Tirmizi Hadis ketika tanapan dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu um menerangkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ditangi Jibril di waktu zuhur lalu berkata kepada Nabi wahai Muhammad bangunlah untuk salat maka Nabi pun mengerjakan salat zuhur diketika ketika telah tergelincir matahari bangun salat ia pas salat zuhur di ketika telah tergelincir matahari Ketika zuhur lah Kemudian Jibril Kemudian nah, Jibril datang lagi kepada Nabi di Kala Asar nah, Lalu berkata kepada Nabi Wahai Muhammad bangunlah untuk salat Maka Nabi pun salat asar di ketika bayangan sesuatu benda sama panjang dengannya Oh tak salah sama panjang bayang tu dengan tu, okay, tu dah. Benda tu lah. Sedang itu Jibril datang lagi di waktu maghrib Lalu berkata kepada Nabi Wahai Muhammad bangunlah untuk salat Maka Nabi SAW mengerjakan salat maghrib di Ketika telah terbenam matahari Matahari itu Nah Kemudian datang lagi Jibril di ketika Senat Isyak. Ia berkata, lalu, Wahai Nabi Muhammad, bangunlah untuk Senat Isyak. Maka Nabi pun bersalat di ketika telah hilang mega merah. Ha, nah, tak nampak mega merah. Gelap sungguh. kemudian Jibril datang di waktu subuh. Lalu berkata kepada Nabi Muhammad, kepada Nabi Wahai Muhammad bangunlah untuk salat Maka Nabi pun mengerjakan salat subuh di telah bersinar fajar Masa subuh lah. hari naik Pada kesukaan hari Jibril datang lagi pada waktu zuhur Lalu berkata kepada Muhammad untuk salat Wahai Muhammad bangunlah untuk salat Maka Nabi pun bangun untuk salat zuhur Ketika bayangan sesuatu pada hari itu sama panjang dengan menunya Dekat nasar lah. Zuhur siapa rapat nasar lah. Nama semai zuhur lewat ni. siapa dekat nasar di masa asar, -asar Jibril datang lagi lalu berkata wahai Muhammad bangunlah untuk salat maka Nabi pun salat asar di ketika bayangan suatu telah dua kali panjangnya. Ha, tadi tak asar tak sama panjang dah ni dua kali panjang. lah. Ha, jadi mazhab Hanafi ya molek lewat sikit gini lah yang dua kali panjang kita ni. Ikut hadis ni lah maksudnya waktu awal waktu iaitu ha -ha, Ketika satu kali panjang, dua kali panjang ni, ketika akhir dah waktu dah lewat dah. Okey, lebih baik dah. Lebih baik awak waktu. Di waktu maghrib, Jibril datang lagi lalu menyuruh Nabi solat. Maka Nabi pun solat di waktu matahari telah terbenam. Waktu sama dah. Ha, maghrib ni waktu sama dah. Kemudian Jibril datang lagi untuk solat isyak lalu menyuruh Nabi solat. Maka Nabi pun solat uh, di ketika telah lewat sedikit separuh malam. Jika kita telah lewat sepertiga malam lah. lepas tiga, tiga, pukul sepuluh, sebelah, dua belah gitu lah. Hmm, lewat. Ya, solat awal, dia lewat. Kemudian juru datang lagi untuk subuh dan menyuruh Nabi solat. Maka Nabi pun solat ketika telah terang sinar cahaya pagi. Ha, subuh ni boleh lewat sikit. Asfar maksudnya tegah suruh dah. Eh, dekat no, nak habis subuh dah. Sudah itu jurul berkata di antara dua waktu ini dah. Itulah waktu masing-masing solat. Ha, waktu tu biar antara tersebut lah. Zuhur sehingga dekat dengan Asa ni Asa pun siapa dua Janganlah dekat kuning kat gorek tu Tapi dua kali bayang ni ha, Pukul lima setengah kita kata kat pukul empat setengah Dia mesti pukul lah lewat sekali lah Lepas tu Buat ha, uh, Subuh tu siapa cerah ha, uh, Lepas tu maghrib tak waktu sama dah Maghrib ni kalau tak boleh lewat lah Wadir Rahman An-Nasai dan At-Turmuzim Okey, poin pertama, perbahasa pertama. Hadis ke-38 ini kata Bukhari adalah hadis yang paling sahih dalam urusan waktu solat. waktu solat paling sahih, inilah hadis ini. Nak. Atau tentang Jibril memberitahukan waktu solat kepada Nabi. Kata Ibn Abdul Bar, Nabi maklum kepada Jibril ialah pada hari yang mengiringi hari Isyak, hari Isra' Mi'rajna. Ha, lepas hari Isra' tu Nabi itulah. Ha, Jibril mengajar. Permulaan solat di Nabi laksanakan ialah solat Zuhur. Salat zuhur ini dinamakan dengan salat ula atau dan hajir. Salat awal utama atau terawal Diberitakan oleh Abdul Razak bahawa di pagi sudah Isra' Miraj, Nabi menunggu kedatangan Jibril. Ketika Jibril datang, matahari telah terdinci, zuhur lah. Kerana itu, salat zuhur dinamakan salatul ula, salat yang pertama, yang ke-satu lah. Yang ula lah, yang pertama lah. Yang ke-satu, yang pertama. Sebelum Isra' Nabi mengerjakan dua rakaat sebelum terbenam matahari dan dua rakaat sebelum terbit matahari. Ha, nah, ha, nah, sebelum terbenam, sebelum terbit gitu ya solat yang sebelum lima waktu ni. Dalam ruang itu terdapat keterangan bahawa jika ada jemaah datang Nabi memanggil para sahabat untuk bersama-sama mengerjakan solat dengan seruan as solatul jami'ah. Solat pengumpul para umat ni. Nah, ha, solat berjemaah lah. Sesudah mereka berkumpul dia beri salat dimaklumi oleh Nabi dan Nabi dimaklum, dimak, dimakmumi, dimakmumi oleh Nabi. Jibril salat dimakmumi oleh Nabi. Eh, Nabi ikut Jibril lah. Dan Nabi dimakmumi oleh para sahabatnya. Jadi sahabat ikut Nabi dah. Nah, hadis ketika ke-8 ini menyatakan bahawa tiap-tiap salat mempunyai dua waktu awal dan dua waktu iaitu awal dan akhir. Nah, nah. Maghrib menurut hadis ini hanya mempunyai satu waktu sahaja. Salat tidak sah dikerjakan sebelum masuk waktunya dan menyatakan Ah uh, satu waktu lah. Nah. Nah, jadi maghrib satu waktu. Solat tak boleh kerja kecuali pada waktunya. Dan menyatakan bahawa permulaan waktu Zuhur ialah tergelincir matahari dan akhirnya ialah ketika bayangan suatu telah sama panjang dengan bendanya sama tinggi dengan tu ialah. Ah tu. Ah uh, solat. Nah, Zuhur eh. Okey, seterusnya. Ha, uh, yang kedua, seluruh ulama sepakat menetapkan bahawa permulaan waktu zuhur ialah tergelincirnya matahari. Matahari dia boleh tegak dia. Lepas tu licin sikit dah. Kata Ibn Muzir dan Abdul Abdul Bar segenap para ulama sepakat menetapkan awal waktu zuhur Iaitu letih tergelincirnya matahari. An-Nawawi berkata Imanawilah lah. Semua sahabat kami, ulama-ulama syafi'iyah menetapkan bahawa zawal tergelincirnya matahari itu ialah contohnya matahari dari pertengahan langit ke sebelah barat. Haa uh, ni. Ditandai dengan melihat memanjangnya bayang suatu. napak sikit banyak. Setelah sebelumnya pendek. Apabila kita ingin mengetahui apakah matahari telah tergelincir ataukah belum, tancapkanlah sepotong tongkat di atas tanah yang datar, di tengah-tengah terik matahari. Dan tandailah hujung bayangannya. Setelah itu, perhatikanlah. Jika bayangan itu beransur berkurang, nyatalah bahawa matahari belum lagi tergelincir. Tapi apabila bayangan itu semakin bertambah panjang, maka matahari telah tergelincir. Bayangin itu terkadang berangsur-angsur habis semuanya. Dan terkadang-kadang tidak. Nah. kadang siapa nampak. Tak ada bahaya dah. Betul-betul tegak atas tadi. Kata tidak. matahari betul-betul tegak atas Malaysia. Lah. <laughs> Baru jadi gitu dah. Kata tidak. tidak tegak malik. Ia akan ada bahaya sikit. Ia condong sikit. Tapi kita kira pan panjang. Mula panjang ke pendek-pendek. Ia panjang. atau kena Bayang itu pendek-pendek. Ia panjang. Atau start kena maksudnya. Para jumhur ulama sepakat menetapkan bahawa dengan maksudnya masuknya waktu solat wajib kita mengerjakan solat. Demikian juga solat yang lain diwajibkanlah dengan masuk waktunya. Masuk waktu baru wajib solat. Demikianlah syarat menetapkan atas orang-orang yang mukallaf. Orang yang diwajibkan hukum syaratlah lepas bali Islam apa dah. Adapun orang yang uzur seperti orang yang sedang haid, gila atau anak kecil maka barulah wajib solat atasnya ketika terlepas dari keuzurannya. Oh gila lepas gila siap sembuh daripada gila lah. Oh, hit lepas semua hit. Anak kecil, siapa di ni? Di bali yang wajib lah. Dah waktu solat belum habis. Dah. Beginilah pendapat Syamiri dan Ahmad dalam saat ini. Dan selagi tak habis, dia solat lah. Hit dia berhenti. Lepas habis waktu juga, tak boleh lah dah. tak, tak wajib lah. Tak dia. Kata Abu Hanifah, kewajipan melakukan solat atau seorang haruslah disegera diker, dikerjakan. Bila waktu solat tinggal sekadar cukup buat mengerjakannya, Ha. Apabila waktu solat tinggal sekadar cukup buat mengerjakannya Dan apabila masuk di permulaan waktu Dia boleh mengerjakannya atau menundanya ha. Jadi jadi wajib dekat-dekat nak habis waktulah Kata jadi dosa lah Maklumat waktu ha, boleh, boleh dah solat dah Baru ulama' lain pun berlainan pendapat. Apakah waktu zuhur masih ada bila sudah terjadi bayangan suatu sama panjangnya atau telah habis sama sekali? Bahagia pula dah. Dia, dia waktu masa asal boleh lagi. Kau salah zuhur dah. Ha. Kata Ismail, apabila memang demikian maka habislah waktu zuhurnya. Dia telah masuklah waktu asal. Habislah. Ha. Jadi, tidak ada zuhur di waktu asal. Ha. Nah. Pendapat yang serupa ini dipegang oleh al zai Al-Sawri, Abu Yusuf, Muhammad dan Ahmad. Jadi, masa kita kata habis. asal tak boleh semai zuhur lah. Nah. Kata Malik Al-Hadi dan segolongan ulama lain, apabila bayangan suatu telah menjadi sepertinya, habislah waktu zuhur. Tetapi masih ada bagi zuhur dari waktu asal itu, sekadar melakukan solat empat rakaat sahaja. Hmm, dah, ada boleh lagi solat, siapa? Empat rakaat. Lah. Dalam satu ruwet dari Malik, akhir waktu zuhur terbenam matahari. Nah, ya, ada pula kata dah. Zuhur boleh semain lagi waktu, waktu, waktu asal ni. Terdapat ganjil dah. Menurut keterangan Al-Nawawi dalam syarah sahih muslim, Malik berhujah dengan hadis. Maka Nabi salat dengan aku salat zuhur. Pada hari yang kedua, di ketika itu bayangan sesuatu telah menjadi sepertinya. Dan Nabi salat asar pada hari pertama, di ketika bayangan sesuatu telah menjadi sepertinya. Maksudnya, ma uh, zuhur tu sama dengan waktu asar. Waktu dia. Zahir perkataan. Zuhur perkataan ini menyatakan bahawa zuhur dan asar berkumpul dalam waktu asar itu. Haa. Uh. Kata Tawus dan Atta' Abila bayangan suatu telah menjadi sepertinya masuklah waktu asar. Akan tapi waktu asar itu dapat dipergunakan untuk asar dan zuhur selama matahari belum terbenam. Kata Isa Ibn Rahawaih, Abu Sar, Muzani dan Ibn Jarir At-Tabariyah. Walaupun bayangan suatu itulah menjadi sepertinya namun masih boleh diambil sekadar empat rakaat dari waktu asar itu untuk selat zuhur dahulu. Jadi diambil kadar empat rakaat tersebut barulah seluruh waktu menjadi waktu asar sahaja. Haa. Kata Abu Hanifah masih ada waktu zuhur sehingga menjadi bayangan suatu dua kali sepertinya baru tak ada langsung waktu zuhur dah. Zuhur tu dia bercampur dengan asar antara satu kali bayang hingga dua kali bayang dah. Jadi masa dua kali bayang tu baru betul-betul habis waktu zuhur dah. Apabila telah lebih daripada itu barulah masuk waktu asar seluruhnya dah. Kata Ibn Qudamah hikayatkan dari Malik bahawa beliau berkata waktu ikhtiar bagi zuhur ialah apabila bayangan suatu telah sama panjang dengannya atau kita tak pilihannya. Dan masih boleh menunaikan solat Zuhur sebelum matahari terbenam. Siapa semua maghrib ni lah. Ibnu Kudamah. Itu masa balik kira. Baru fuqaha kita bersih faham dalam menetapkan akhir waktu asar. Asy-Syafi'i berpendapat akhir waktu asar ialah apabila bayangan sesuatu telah menjadi dua kali. itu akhir waktu asar mikut hadis tadi lah. Bagi orang yang uzur dan turat, akhir waktu asal terbenam matahari. Uzur dan turat sahaja. Boleh semuanya lepas kena, kita kata. Sampai maghrib lebih kurang ya? Kata Ahmad bin Hanbal, Al-Sawri, Al-Azai, Abu Yusuf dan Muhammad bin Hassan. Akhir waktu asa ialah kuningnya matahari. Uh, jadi mat sebelum matahari menguning, masih ada lagi waktu asa. Kat maghrib ni, waktu kuningnya. Uh, boleh hari sebagai solat. Tak, so, tak boleh ni, tak nampak kuning matahari. Mengenai akhir waktu maghrib, para fuqahat Berlainan yang faham. Jum, kata Jumhur Ulama, akhir waktu maghrib, hilangnya mega merah. Uh. Juhur alamat Maksud, lah. maksud waktu isyak lah Para mustahil ni faham dalam menetapkan akhirnya waktu isyak nah, Waktu isyak pun Akhirlah lagi Dan kita kita pakai subuh lagi kan? Kata Abu Hanifah Akhir waktu isyak Sudah terbit fajar subuh lah ha, nah, Abu Hanifah Diraikan dari Umar, Abu Hurarah dan Umar Ibn Abdul Aziz Bahawa akhir waktu salat isyak Ialah sepertiga malam yang pertama ha, nah, dah. Bukannya Subuh sepertiga malam pertama Pukul 10-11 Tak habis waktu Isyak Umar Abu Harah dan Umar bin Abdul ini dipegangi oleh Asy-Syafi'i. Ah, pegang dia. Kata az sari Ibnu Barak dan Ishaq dimikan juga Ahlul qiyas. Akhir waktu Isya adalah persis tengah malam. Ni ada dalil kuat ni. Sahih Bukhari ada. Tengah malam ni waktu akhir solat Isya tu hanya boleh dilaksanakan sehingga tengah malam. Sehingga akhir tengah malam pukul 1, pukul 12.1 gitulah. Menyeruatkan dari Ibn Abbas bahawa waktu Isyak itu habis bila terbit fajar. Ibn Abah pula ya. ini dipegang oleh Atta, Taus dan Ikribah. Inilah sekarang yang menjadi anutan masyarakat kita di sini. Jadi, uh, Syafi'iyah. Bukan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i syafi ini seperti kemahal. Syafi'iyah kata, Sapa subuh ni. Ikut Ibn Abah. Bukan, imu, bukan ikut Imam Syafi'i lah. Kata Abu Muhammad Ali Ibn Ahmad. Permulaan waktu zuhur ialah saat tergelincirnya matahari. Permulaan lah. Tidak boleh tidak sah kita mengerjakan zuhur sebelum matahari teng tenggelam. Sebelum matahari teng tenggelam, matahari terlinci ni lah silap. Sebelum matahari terlinci, tak sahlah. Atau tak, tak sebelum masuk atur zuhur, tak ada solat lah. Atur zuhur habis sehingga bayangan suatu satu menjadi sepertinya lah. Sama tinggi dengan bayang. Dengan tiang asal, barang tu, tiang kau, batal kau, kita sendiri lah satu per dua eh apa dua satu bayang sama tinggi kita barulah zuhur dan pada itu tidak terhitung bayangan yang terdapat pada permulaan matahari hendak tergelincir yang dipandang hanya bayangan yang terjadi sedahnya jika seorang salat, salat zuhur ketika itu terjadi bayangan sesuatu seperti, sepertinya dan sebelum itu asahlah solatnya Apabila bayangan telah bertambah dari itu dari sepertiganya, Sedikit sahaja, maka tidak boleh lagi solat zuhur. Oh, dah. Dekat dengan asal. Kecuali bagi orang musafir yang sedang berpergian. Kerana demikian itu telah masuk waktu asal. Orang yang mengerjakan asal sebelum itu tidak sah. Kecuali di hari Arafah. Jamak ni Arafah ni. Di Arafah, waktu asal berlanjut sehingga terbenam matahari... Dalam pada itu kami tidak suka orang mentakhir melewatkan salat asar hingga kuning matahari kecuali kerana ada keuzuran sahaja. Para siapa bertakbir buat salat asar? Sebelum matahari terbenam, seluruh seluruh bulatan matahari terbenam. Ya. Bertakbir buat salat asar sebelum seluruh matahari terbenam. Masuk matahari maghrib lah. Sebelum betul-betul masuk maghrib. Dipandang mendapatkan salat asar. Jakat takbir tu Sebelum matahari betul-betul terbenam dah Semua sekali lah Sebelum Magh maghrib Maka dia boleh solat asal lah Dapat solat asal Bila bulatan matahari telah terbenam seluruhnya Masuk maghrib Tidaklah lagi dibolehkan kita masuk ke dalam solat asal Dengan demikian masuklah waktu maghrib Tidak sah dikerjakan maghrib Sebelum terbenam seluruh bulatan matahari Tergelai ada lauk Tergelai tu Kita isu kan dengan azan tapi matahari belum -betul, betul betul, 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 betul bukan betul-betul Tergelam terus betul -betul. di tepi laut kalau kita tengok tak boleh. Muka boso, lah. ada buka puasa ada dia tidak yakin dengan mana boleh yakin dia nampak matahari orang okay, yang tak tahu tu mungkin dia maafkan lah tapi kalau dekat pantai ni kena ikut lah you tak boleh ikut kelenda lah mungkin kelenda tu dia kira di tengah-tengah negeri ke apa-apa tidak kira di tepi laut Kira-kira purata ke macam-macam. Ahli falak ni nak kita. Kalau ni nampak tepi laut tu. Memang lah orang tepi laut ni. Yang kena terang dah. Hmm. Jadi orang yang sebelah barat dah. Ya, okay, memang dia lebih awal waktu ni di sebelah timur dah. Sebelah barat, petang barat ni nampak lah matahari tu. Memang dia tengah-tengah ni. Dia tengah -tengah lebih awal daripada orang tepi laut dia tak pelik je lewat sikit je muka bahasa apa dah. Eh? Jadi dia nampak dia kena pelewat lah. Orang lain tu benda tentu dia tak boleh kata seluruh negeri sana. Ha dah? Waktu maghrib habis sehingga lenyap syafat mega merah di kaki langit. Nanti syak lah. Hilang syafat merah ni nampak warna putih nampak. Nampaknya matahari tak ada rasa lah. so, ni jadi dia jadi jadi syak lah. Orang yang mengerjakan selat maghrib sebelum habis lenyap mega merah dihukum mendapatkan selat maghrib dengan sempurna. Bila telah hilang mega merah maka tidak ada lagi tidak lagi kita dibolehkan solat maghrib habislah solat maghrib terkecuali bagi orang musafir yang sedang dalam perjalanan boleh jamaklah ha terkecuali di Musdalifah, di mana hari raya saja tu jamak juga tak dengan habis maghrib masuklah waktu isyak yang dinama atamah ha, ada orang panggil atamah isyak tu tapi nabi lagi dah orang yang solat isyak semasih tapi ada solat tu yang biasa panggil atamah lah. Orang yang salat isyak masih ada sedikit megah merah di kaki langit tidak sah salatnya. Belum masuk waktu isyak lah. Waktu isyak berlanjut hingga habis separuh malam yang pertama. Dan mulai separuh malam yang kedua. Maksudnya pukul satu gitu tu habis. Orang yang salat di permulaan di permulaan nisfu malam yang kedua masih dipandang sah lagi. Kalau sudah larut sedikit dari separuh malam tidak lagi lah. Ikut hadis sahih. Berat lah tu. Bukhari kuat lah. Dia kata sepuluh malam lah. Ya. Bila telah terbit fajar yang kedua, masuklah waktu subuh. Sekiranya seorang mengerjakan uh, subuh sebelum itu, sebelum masuk atulah. Uh, terbit fajar yang kedua tu, fajar so, uh, so, uh, sodik. Fajar yang betul. Fajar kazib ni, fajar tak betul lagi dah. Uh, masuk fajar sungguh tu. <coughs> ni tak boleh solat lah. Eh, ter belum masuk fajar semati, so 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 so, tak boleh solat subuh lah fajar sodik fajar kazib bermula tu fa insa insa ni fajar kazib lah lebih kurang dah <coughs> lebih kurang okey subuh lagi sebenarnya dan dia, kata. kata so nak. maksudnya berhati-hati tu boleh tapi nak kata so nak kita imsak sebelum waktu subuh tak betul lah nah. sekadar untuk berhati-hati makan untuk bersiap sedia boleh ha, nah, 10 minit semua sewaktu tapi adakah dikatakan itu masuk tak boleh makan sunat so tak makan dah Itu karuk dah tidak ada syarat seperti itu dah pak mazhab pun tak ada jumhur eh, tak ada lah cari lepak mana pak, pak mazhab lebih daripada mazhab pak pun tak ada Subuh. imsak sebelum subuh cari tak fiqh sama sama mana pun tak ada dah oh, waktu subuh berlanjut sehingga terbit permulaan bulatan matahari ya, jadi subuh tu nampak sikit matahari subuh siapa alam matahari semua du, bulat dia tu keluar daripada laut kita kata dah ha, nah, maka tu habislah subuh Orang yang bertakbir di sebelum terbit perbelahan belatan matahari dipandang mendapatkan subuh. Ada sebelum subuh bolak matahari keluar belaka tak sempat subuh. Daripada itu kami tidak suka kepada orang yang mentakhirkan subuhnya kecuali kerana uzur so, kerana uzur saja. Apabila telah keluar permulaan bulatan matahari tidak dibolehkan lagi kita mengerjakan subuh habislah subuhnya. Nah. Maka bila telah keluar waktu solat yang telah disebutkan tersebut, tidaklah boleh lagi kita dikerjakan solat-solat itu. Para musafir yang sedang berjalan, dibolehkan mentakhirkan zuhur kepada asar dan mentakhirkan maghrib kepada isyak. Kalau para musafir telah berada di tempat perhentiannya, hendaklah masing-masing solat dikerjakannya di waktunya masing-masing. Kena faham ni. Ini kita sebut atas musafir saja, Ustaz kena faham gitu lah. Apabila kita duduk mall tidak menjadi menyusahkan kalau menyusahkan tu boleh lagi lah ada dah lain tapi kalau tak menyusahkan di tempat tertentu kita duduk hotel ke pemuduh untuk solat berjemaah oh, ikut waktu ikut waktu lebih baik daripada ikut jamak walaupun kita musafir. Tambah-tambah lagi masjid dekat surau dekat yang orang semai jemaah oh. ikut waktu dia masing-masing ada orang tempatan kita musafir Tapi tidak menyusahkan kita kita duduk tempat tu juga solatlah berjemaah oh bersama dengan masyarakat situ. Ha, nah, nah, jangan kita nak pertahankan. kita boleh jawab kita musafir dah. Tu bukan reti sunnah, tak reti sunnah dah. Atas rumah macam mana mengaku ulama pun gitu nah. Tak reti tak mengaji dah. Usah mengaji malah. Tu slogan dasar Islam perjuangan Islam. Dia mengaji malah. Lupa masalah dah. Tak pelik pakai serbuk ke apa saya penuh dah. Satu tempat nah. <laughs> lupah, apa, nah. aziz, semuanya, tu dah. Nah. Bang lepas apa Dengar Dengan azan semuanya, tak pakai naik, pakai duduk bawah dekat kedai kopi, pakai serbuk saja. Nah. Hujung naik selai, Dasar saik lah. Tiba-tiba orang, orang azan tak pergi naik, tak solat asal berjemaah. Nah, orang sudah semuanya pun nak potok lepot lagi kedai kopi dia tu. Ha, nah, gitulah macam ni tak mengaji ni. <coughs> Okey. Uh, di Arafah pada hari Arafah ni dibolehkan solat asar sudah salam dari solat Zuhur ya. Nah. Uh, maksudnya boleh jamak lah nah jamak takdir. ke jamak takhir lah orang tidur dah orang lupa waktunya panjang sekali jika seorang terkejut dari tidurnya pada pukul 11 siang maka di situ dah dia mengerjakan solat subuhnya kalau tidur lupa ni lagi orang. lah ia spesifik dia boleh solat lah walaupun pukul 11 nah kata-kata Sungguh tiada dibolehkan bagi seorang mentakhirkan solat dari waktunya dan tidak boleh mentakdimkan mendahulu lebih dahulu sebelum masuk waktunya solat tak boleh. Abu Muhammad berkata Abu Hanifah berpendapat bahawa permulaan waktu asar ialah apabila bayangan suatu telah menjadi dua kali bendanya pelik ni di mazhab Hanafi lah. Solat asar lewat. Waktu Isyak kadang-kadang kita pun nak buat penambak, pergi sebab Masjid India ke apa nak masjid Kristian Waktu isyak yang disukai ialah sehingga ter sepertiga malam. Ha, itu lebih baik. ke sepuluh baiklah, ha, Sepuluh setengah. Hingga separuh malam dah. Pukul satu dah. Dan terus menerus waktunya itu sehingga terbit fajar ,lah. ha. Abu Hanifah demikian Abu Hamad meneruskan urayanya berpendapat musafir yang senang dalam perjalanan tak boleh mentakkan zuhur pada waktu asar dan maghrib pada waktu isyak. Ha, tak boleh. Jamuk. Eh. ,lah. Takkir tak boleh. Malik membolehkan orang sakit yang khawatir hilang kesedarannya dan musafir yang hendak berangkat mendahulukan sunat asar kepada waktu zuhur dan isyak kepada waktu maghrib. Walaupun sebelum musafir. Ha, ini kena pahal tempat kita. entah tak jadilah. jadi. Jadi mazhab malik ni. So kita nak pergi. Kita nak pergi ke lupa. Jadi kita zuhur. Semuanya ni di mukim lagi dah. Di rumah kita. Di masjid kita. Kita jangan selalu. Semuanya zuhur. Bahamanya zuhur. Kita semuanya asal lalu. Tapi penuhlah tamam. Lepas tu kita berjalan dah. Walaupun belum bertolak lagi Tapi tak boleh jamak kosong lah Mungkin, mungkin bukan musafir lagi Jamak tamam panggil dia ha, Boleh mengikut masyarakat maliki ni Bahkan malik uh, Jamak takdir tu boleh nah, Sebelum bertolak lah Bahkan Malik berpendapat sehingga harus bagi masjid-masjid yang untuk solat berjemaah mentakhirkan solat maghribnya sedikit. Dan menarik isyaknya kepada maghrib. Nah dah. biar nah, de dekat. Maghrib lewat sikit ni pendapat pelik lah Tadi kita kata dah cerita ni mazhab kita pun kata awal waktu maghrib ni molek dah Satu waktu saja. Tapi mazhab malik ni kata molek lewat sikit maghrib dekat ni isyak ni Dikala sangat gelap dan dikala hujan Nah, oh, Dikala sangat gelap sebab dia Kalau hujan tak tahu ke okay? Gelap tapi tak nampak matahari Ay, Masuk maghrib ke tidak ni Lewat lah sikit dia kata nah, lewat sikit sebab tak tahu dia. Matahari tak nampak lah Maghrib tak nampak tak nampak matahari terbenam kerana hujan awan gelap eh. Daripada itu Malik tidak membolehkan yang demikian untuk solat Zuhur dan Asar atau tidak membolehkan jamak kerana hujan pada siang hari. tak boleh kena Imam Malik Kita boleh dalil sahih kuat Waktu Zuhur menurut pendapat Malik berlanjutan hingga terbenam matahari. Sebagaimana waktu Maghrib dan Isyak berlanjut hingga terbit matahari. Ha, dia gabung dua. Okay. Tak, tak jamak. Mudah-mudahan. Nah. Syafi'i membolehkan kita mengumpulkan zuhur dengan asar di dalam kampung. Dan di antara maghrib dan isyak dalam kampung kita. Ya, bermukim. Ya. Untuk masjid-masjid jemaah disebabkan oleh hujan. Di masjid kita hujan lebat. Mereka semayang maghrib. Lepas itu semayang isyak. Lepas itu balik. Ya, nak mari pula. Payah ya, hujan lebat. Boleh ya. jamaah. Ya. Bahkan berpendapat bahawa waktu zuhur dan asar berkumpul hingga terbenam matahari. ya, <coughs> nah, nah. Dan bahawa maghrib. Uh, dan isyak berkumpul waktunya hingga terbit fajar Maksudnya jamuk. boleh jamak lah Pas subuh dekat dengan subuh boleh jamuk lah Abu Muhammad berpendapat demikian disebutnya dalam kitab Al Muhalla Abu Muhammad in Hazm Az-Zahiri -Zahir, Az nah dalam kitabnya Al Muhalla serta diuraikan secara panjang lebar dan juga alasannya alasan-alasannya di bahadith dah Muhalla ni okay. mazhab Zahiri tapi untuk fiqh ni molek kita baca lah. bukan okay, untuk untuk kita ikut semua tapi kemah perbahasa dia lah. Okey nak fiqh Ha, pernah belajar Jangan tertuduh apa-apa Wahabi ke apa Tak ada kaitan ni Zaman bila lagi Perhati hijrah Jadi lama dia. je Cuma cara nak belajar Fekhah Walaupun kadang-kadang Ada ayat-ayat kasar sikit lah Mengkritik ulama lain ha, Macam mana dah Oh ulama dulu Kita mohon Allah ampakanlah dia dah Tapi kita kena ambil Manfaat ilmu dia Yang ketiga Benda tak boleh tu dah Okay, poin ketiga, perbahasan ketiga dalam masalah tersebut ini diperolehi berapa hadis. Pertama, hadis dari Qadil Ahmad, An-Nasai dan At-Turmizi. Hadis yang kita syarahkan inilah. Kedua hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi dan disahihkan oleh oleh Abu Bakar Ibn Arabi dan Ibn Abdul Bar dan Ibn Abbas. Perbezaan kedua hadis ini hanyalah dalam hadis yang kedua disebut perkataan dan mengerjakan salat Zuhur pada hari yang kedua dah. Jika kebayangan sesuatu telah menjadi sepertinya Zuhur dekat dah uh, asar tadi. Di waktu mengerjakan solat asar kemarin eh uh, gitu. Ditambah di waktu mengerjakan solat asar kemarin. Zuhur so, itu solat ketika bayang jadi dua di waktu asar kemarin. Ada uh. tambah era. Uh. dan perkataan kemudian mengerjakan solat isyak di ketika telah sepertiga malam. Uh. Dan dalamnya pula terdapat perkataan wahai Muhammad inilah waktu nabi-nabi dahulu. Dan waktu masing-masing solat ialah waktu yang yang di antara dua ini tu uh, lafaz dia beza sikit. Uh, ah, di sini menunjukkan bahawa akhir waktu zuhur ialah dikala bayangan suatu telah menjadi sepertinya. Dan memang lahir, lahirnya, zuhurnya. Memberi kenyataan bahawa zuhur dengan asal bersekutu dalam mempunyai waktu asal. Nah, boleh kongsi. Asal tak boleh kongsi zuhur, zuhur boleh kongsi waktu asal. Gitu maksudnya. Syafi'i dalam lima yang mengatakan bahawa dimaksudkan dengan merujukkan selang asal pada hari pertama di ketika bayangan suatu telah menjadi sepertinya dan mengerjakan salat zuhur pada hari yang kedua di ketika bayangan suatu telah menjadi sepertinya. Ialah waktu asar pada hari pertama mulai ketika bayangan suatu telah menjadi sepertinya. Dan selesai dari zuhur pada hari yang kedua di ketika bayangan suatu telah menjadi sepertinya. Ha gitulah maksud kita bincang ni. Jelasnya bahawa waktu asar tidak dapat dikumpulkan antara zuhur dan asar. kata. Ha macam kata tak dikumpul dah kecuali musafir. Terdapat lagi hadis yang diriwayatkan oleh Muslim dari Buraidah dan yang diriwayatkan oleh Muslim juga dari Abu Musa Asy'ari dan beberapa riwayat yang lain yang maknanya hampir-hampir sama. Pentahkikan masalah ini kita nak tarjih ke tahqiq ke nak diti putuskan pendapat yang kuat. Akan kami bentang kalau membahaskan awal waktu dan akhir waktu solat masing-masing masing-masing solat. Keperbahasan kita nak rujuk ga, boleh rujuk al-Muntaqah 1 pusat 201 23, Nahl al 1 pusat 32. Al-Bughni Ibn Qudamah Jid 1 Musad 36 Al-Majmuk Syar Mazab Jid 3 Musad 24 Ar-Ratul Nadiah Jid 1 Musad 23 Ar-Ratul Nadiah Ad-Dararil Mudiyah Jid 1 Musad 678 Subul Salam Jid 1 Musad 144 Al-Musawah Jid 1 Musad 50 Al-Muhalla Jid 2 Musad 136 Hingga 136 Dan 132 Itu perbahasa lah Nak rujuk Haa Letih ya Itu pada bahan satu masalah lah hari ni lah. Wallahu a'lam subhanaka wa bihamdika wa bihamdika subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi